Yeah. No. Ya, baik bersama dengan Madini Haji Ahmad dari daerah Belait. Assalamualaikum, Madini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Alhamdulillah, saya nak tanya bagaimana pula dengan uh, Mahira dan juga Walimul Alhamdulillah, Alhamdulillah. Uh, kita berdua di sini hmm. dalam keadaan sihat-sihat sahaja. Betul. Gembira rasanya pagi ini dapat bersama dengan Madini, Madini. dari daerah ya. Belait ya. Jadi, uh, Madini sempat mendengarkan perbualan kita tadi berkenaan dengan janji ya sempat kita mendengarkan tadi. Ah, jadi kemarin mm -hmm. ya khutbah Jumaat pendengarkan uh, tajuk ringan diucapkan berat ditunaikan mengenai mm. dengan janji ini. Jadi kita ingin berbual-bual sedikit berkenaan dengan janji ini. Uh, kalau madini sendiri apa janji kepada diri sendiri di awal tahun ini? Wah, cakap mengenai dengan janji pada diri sendiri ini uh, memang satu yang uh, perkara menjajikan diri ini uh, satu yang betul lah ya uh, ringan diucapkan tapi berat untuk dilaksanakan. Tapi bagi saya sendiri ya wali, ah. uh, saya memang uh, cubalah cuba ya nyorang sedaya upaya kita berjanji untuk uh, mengelakkan daripada pembaziran. Contohnya saja kalau saya sendiri lah secara pribadi memang kalau berjalan di kedai, di kedai kedai ya memang mudah untuk membeli barang yang kadang, -kadang pada akhirnya tidak digunapakai. Jadi saya cuba tekad ya untuk berjanji dia untuk uh, kalau ke kedai tu uh bila memilih barang itu ingat pada kepada janji kita ni adakah adakah barang ini berguna ataupun indah untuk seharian kita ni jadi dengan adanya janji ini bolehnya orang yang orang jadi benteng untuk menghalang kita ni daripada membeli sesuatu perkara yang tidak berguna jadi itu adalah salah satu ya janji kita ni untuk tidak berboros pada tahun ini insyaallah pada tahun hmm. ini kalau tahun hmm. depan kita cuba lagi janjinya insyaallah ya. insyaallah ya, kita ni hujungi ke dia dengan insyaallah kalau tertunai, alhamdulillah. Hmm. Kalau tidak tertunai, kita ni cuba sebaik mungkin untuk Betul. menunaikan ia ya. Yeah. Jadi mengenai dengan janji ini, mungkin uh, Madi ini ada tips bagaimana untuk kita ni menepati, uh, menepati janji uh -huh. ini tadi. Ya, yeah, kalau kita ni ingin uh, berjanji ya, uh, kalau boleh uh, kalau kita ni sebelum kita ni uh, sebelum kita ni uh, berjanji kepada seseorang, kita ni lihat balik kepada diri kita ni sendiri. Adakah kita mampu ataupun tidak menunaikan janji tersebut? Hmm. Kerana kalau kita fikir fikirkan, kalau kita ni mungkir janji, ia membolehkan ya orang kita ni uh, menjadikan hilang kepercayaan kepada kawan-kawan hmm. ataupun kepada siapa yang kita ni berjanji. Jadi hati-hatilah dengan uh, menggunakan ataupun apa uh, berikat dengan dengan janji ini kita ingat ah, ingat balik semula ya, kemampuan, ya. kemampuan kita ni. Luar biasa sekali. Terima kasih Madini hmm, dengan perkongsiannya. Betul. Jadi selepas ini sebelum kita berjanji fikirkan dengan mendalam terlebih betul. dahulu. Aa, kemudian barulah ya aa, berjanji dengan seseorang. Aha. Madini, kita ingin mengetahui bahan perkongsian dari daerah Belait. Apa agaknya yang ingin diketengahkan oleh Madini hari ini? Aa, jadi kita persilakan Madini bersama dengan penonton kita. Silakan. Baiklah, terima kasih rakan setukas kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Salam ceria ya Oda. Alhamdulillah, terima kasih atas kesetiaan Oda dalam menyaksikan rancangan sampai pagi lintas langsung yang kami bawakan dari daerah Blight. Ya. Seperti biasa, pada pagi ini kita akan mengusikan satu maklumat semasa dan juga bahan visual yang telah disediakan oleh rakan setukas kita untuk hari ini. Ya. Dan sebagai pengusaha bersama, keadaan cuaca di daerah Blight pada pagi ini dalam keadaan yang baik saja ya. Jadi pasal perancangan dan juga urusan bis kita pada hari Sabtu ini didoakan semoga ianya berjalan dengan lancar selaras dengan apa yang rancangkan. Baiklah dah terlebih dahulu saya mengusikan satu info semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Blight iaitu mengenai dengan Sekolah Menengah Pengiran Anak Puteri Hajar Rashidah Asad atau Bokiah Lumut akan mengadakan program Aman Tanpa Buli yang mana ianya akan diadakan pada hari ini Sabtu 10 Mei 2025 bermula pada jam 9 pagi ya dan akan bertempat di dewan serbaguna Sekolah Menengah Pengira Anak Puteri Hajar Rashidah Saadatul Bolkiah Limbut ya jadi diharapkan kepada ibu bapa dan juga penjaga bagi penuntut-penuntut uh, sekolah tersebut agar dapat hadir ya dan mengambil kesempatan ini dan juga menimba ilmu uh, pengetahuan mengenai perihal buli dan tindakan-tindakan yang akan dilaksanakan. Itu dia dah satu info semasa. Sekarang kita beralih untuk menyaksikan satu bahan visual yang telah disediakan oleh rakan setugas kita untuk hari ini. Minat mendalam terhadap seni kraft tangan tradisional, terutama dalam pertukangan besi, tidak disiasiakan oleh Awangku Muhammad Syafi' Al Hadi bin Pengiran Abu Bakar, 28 tahun yang menetap di Kampung Sungai Tali Lumut. Di samping, turut meminati seni pertukangan kayu. Saya mula berminat dalam bidang kraft ini semenjak saya kecil apabila saya menolong ayah saya sendiri dalam bertukang kayu. Ia nang seorang yang pakar tukang kayu, jadi pun saya pun ada develop satu minat terhadap bertukang. Tapi sudah umur saya meningkat, saya pun mula berminat kepada bertukang besi dan juga dengan membuat dan create parang dan juga pisau. Pada awalnya saya belajar daripada menonton TV dan juga belajar daripada internet tapi uh, sudah meningkat umur saya pun uh, keluar kepada ke kampung-kampung untuk mencari para-para uh, belia yang pakar dalam bidang uh, membuat besi dan juga tukang untuk membuat parang. Pengalaman itu digabungkan sehingga berjaya menghasilkan beberapa produk yang bermutu antara alatan besi yang dihasilkan termasuklah pisau. ...parang, kapak dan berbagai alatan pertanian... ...mengikut permintaan pelanggan. Setiap produk yang saya hasilkan bergantung kepada idea... ...dan juga kreativiti daripada pelanggan. Jadi saya rekakan satu pisau ataupun parang daripada idea mereka... ...menjadikan ia satu-satu produk yang unik hanya kepada mereka. Produk pertama yang saya hasilkan ialah... ...sebilah pisau untuk satu chef yang berada di Bandar Seribu Doan. Saya boleh menghasilkan produk ini dalam tempoh satu minggu ke dua minggu. Bahan-bahan dan juga besi-besi yang saya dapat ialah semua daripada recycled items dikumpulkan seperti spring daripada kereta dan juga koper yang terdapat daripada pembuangan besi dan juga yang lain-lain. Untuk menghasilkan satu-satu produk perlu menjalani beberapa proses tertentu terlebih dahulu dan bukan mudah untuk menghasilkannya kerana ia memerlukan ketekunan, kesabaran, kreativiti dan kemahiran yang tinggi, kehalusan reka bentuk, hasil ketajaman dan ketahanan satu-satu produk itu sendiri. Antara cabaran saya sebagai tukang besi ialah uh, untuk mendapat alat-alat bertukang, karena ianya satu tradisi dan craft yang hampir pupus sudah dibunai. Jadi alat-alat uh, untuk bertukang agak susah untuk saya dapatkan. Uh, tapi uh, saya pun uh, mengambil kesempatan untuk belajar dan juga uh, untuk mem membuat alat-alat sendiri seperti tukul saya sendiri, uh, tempat pemanas forge saya sendiri dan juga anvil stand saya sendiri. Pada mula mulanya proses dalam membuat pemarang ini yang terutama sekalinya yang paling important ialah untuk mencari besi yang sesuai. Yaitu satu daripadanya ialah uh, high carbon steel yang guna untuk uh, membuat sebilah pisau. Okay. Jadi dari sana uh, besi itu akan dimasukkan kepada api yang panas dalam suhu 2000-4000 degree Celsius. Okay, untuk memanaskan dan untuk menyampaikan temperature yang boleh uh, direka bentukan yang boleh ditukul dan juga yang boleh direkakan kecenderungan beliau dalam hasil pertukangan turut mendapat perhatian orang ramai terutamanya penduduk dari sekitar kampung juga dari luar daerah Antara golongan yang minat produk saya adalah daripada chef, orang tukang kebun, para nelayan, para pemancing dan juga anggota ABDB. Setakat ini saya menghasilkan dalam 50 ke 60 bilah pisau, parang dan juga kapak. Membuat alatan yang diperbuat daripada besi dengan menggunakan kaedah tradisional bukanlah kerja yang mudah kerana ia memerlukan kemahiran pertukangan yang tinggi. Selepas itu, proses untuk mengeraskan besi tersebut dengan mencelupnya ke dalam air ataupun dalam minyak okay, supaya mengeraskan dan juga menahankan ketajaman uh, pisau. Selepas besi tersebut dipanaskan dan sudah dicelup, mata pisau akan ditajamkan dengan menggunakan batu pengasah ataupun dengan menggunakan grinder dan juga selepas itu boleh membuat alu pisau tersebut. Kepada para belia yang berminat dalam kraft tersebut, walaupun kraft ini hampir pupus saya mengalahkan mereka untuk mencari jalan dan juga jangan jangan putus asa untuk mempelajari kraft tersebut. Bagi saya, kebaikan untuk mempelajari kraft ini ialah untuk menghidupkan balik warisan-warisan yang telah lama ditinggalkan. Kerja ini memang memerlukan tenaga tetapi sudah sebati dengan kehidupan beliau. Berdepan dengan bahang panas ketika membakar besi dan kadang kala berhabuk membuatkan kerja ini kurang diminati dan beliau adalah pandai besi yang terakhir di kampung tersebut.